Hai, saya bersyukur pada Allah saya bersama dengan abang angkat kesayangan saya yang disayangi oleh seluruh rakyat Malaysia, Brunei, Singapura dan merata-rata lagi. Inilah legend kita, seniman yang begitu mempunyai suara yang begitu orang kata tiada tandingan. Inilah seniman Hail Amir. Apa khabar abang? Khabar baik. Assalamualaikum. Abang, nak tanya ni, abang dah nampak sihat. Alhamdulillah nampak dah berisi kan? Syukur pada Allah. Apa perkembangan kesihatan abang sekarang? Saya masih keadaan badan saya semua alhamdulillah sekarang ni. So jadi undangan pun ada rezeki tu pergi masih pergi shoot. Jumpa peminat-peminat. Alhamdulillah, amin abang ya. Okey abang, sekarang ni kan ramai peminat abang sentiasa bertanya kepada Wapa, dia kata macam mana kesihatan abang, kita nak tahu apa sebab mereka risau tengok abang nampak begitu kurus kan, sekarang nampak abang berisi. Okey, apa yang ingin abang sampaikan kepada peminat-peminat setia abang? Jadi saya sangat gembira. Cuma saya nak berseru salam hormat, salam manis, salam sayang daripada peminat-peminat saya yang setia pada saya. InsyaAllah. InsyaAllah. Jadi tubuh badan saya, kesihatan saya alhamdulillah. Kerana doa daripada peminat-peminat semua agar saya sihat sentiasa. Amin. Okey abang, boleh tak abang bagi komen sedikit pada penonton di luar sana? Sekarang ni terlalu banyak bakat baru, artis baru. Apa komen abang Hail Amir? So far alhamdulillah saya ingat rasa gembira kerana selain daripada kita yang mendahului kan, kita yang mendahului dulu lagu-lagu kita. So then saya pun tak mau buat lagi. InsyaAllah tak mau buat album baru kah. Cuma saya mengikuti perkembangan artis baru. Jadi bersyukur kepada mereka semua yang gegar bangsa tu buat masa tu bagus. Maknanya abang sekarang memang tak nak buat single baru, rakaman baru Saya ingat tidak lagi lah. Giveaway. Yes. Cuma kalau undangan pergi menyanyi saya masih pergi. Alhamdulillah. Okey abang, sekarang kita ni orang kata keadaan negara kita sekarang ni dengan anasir berbagai-bagai anasir yang dah muncul balik seperti apa kata ideologi komunis. Apa komen abang Hail Amir? Yang itulah kita kepada siapa lagi kita nak berdoa? Kepada Tuhan. Kepada siapa yang kita nak meminta perkembangan yang kita punya pemimpin lagi. Di mana pemimpin kita yang sebenarnya nak memimpin kita, nak maju kita, bangsa kita. Ya. Jadi kita bersatu bersama-sama. Untuk nasihat pada generasi muda supaya jangan mudah kata terpengaruh dengan anasir-anasir seperti ini jangan terpengaruh dengan anasir-anasir yang menjahanamkan kerajaan kita dan agama kita, bangsa kita, tanah air kita yang dicintai. Tolakkan semua. Abang ada tak pengalaman kekejaman komunis masa zaman abang? Masa zaman saya dulu, saya memang telah ada saya tinggal di Kuala Kampung Baru dulu. Masa 13 Mei saya ada di sini. Saya ada sekali. Abang dah tengok ya Allah, tak maulah. Tak mau berlaku lagi macam tu. Janganlah. Maknanya kita hindarkan orang kata ideologi komunis ni, Abang Hail Betul. Sebab abang generasi muda ni tak tahu apa itu komunis, apa yang telah mereka lakukan pada agama, bangsa dan negara. Boleh tak abang bagikan sedikit orang kata info, sedikit nasihat kepada mereka? Jadi buat masa sekarang ni yang memimpin kita, pemimpin kita yang boleh disatukan. Tak? Orang-orang Melayu kan. Macam saya tak boleh pemimpin-pemimpin yang kita bangga bersatukan rakyat kita dulu dan satu dengan yang lain. Jangan ada pergaduhan, tak maulah. Jadi macam tertemi duduk. Ingat tak? Ya Allah Tuhan. Jauhkan daripada angkara buruk Abang Hail Okey Abang Hail, terima kasih. Wapa happy dengan Abang Hail dah beransur sihat dan nampak orang kata bertambah handsome. Alhamdulillah. Itu yang mahal tu. Terima kasih abang. Abang nyanyi sikit untuk peminat-peminat abang. Terima kasih kepada peminat-peminat kaya. Salam hormat, salam manis, salam sayang dari saya, Abdul Hail bin Amir. Kepada pipi pau dilayang,
Alis matanya lentik. Itu juga tu. Terima kasih Abang. I love you so much. Kita doakan semoga Abang sentiasa dilindungi Allah. Amin. Amin.